Bagaimanakah pelajar boleh memohon untuk belajar di JMTI? Okey, ini soalan yang menarik. Ada tiga saluran untuk pelajar memohon kemasukan ke JMTI. Caranya ialah UPU online. Kemudian kita ada JTM online. Dan satu lagi ialah JMTI online. JMTI online maksudnya pelajar boleh mohon secara terus ke JMTI. Pelajar boleh layari www.jmti.gov.my. Okey, dekat sana ada link untuk mohon permohonan. Atau pelajar boleh telefon sendiri ke JMTI. Pada sana kita dapatkan maklumat pelajar dan kita boleh send link untuk pelajar isi. Okey, boleh telefon 04-508-7800. 04-508-7800. Berhubung terus dengan bahagian pengurusan pengambilan pelajar ataupun BPPL. Okey, kita sedia membantu di sini lah. Seterusnya, mengenai subjek Jepun di JMTI. Okey, mengenai subjek Jepun di JMTI ni something yang menarik sebab semua pelajar-pelajar dia ada peluang. Peluang ikut subjek bahasa Jepun di JMTI. Subjek ni diajar untuk semester 4 dan 5. Kemudian untuk pelajar bahasa Jepun ni ikuti asas-asas penulisan. Kemudian dia akan belajar tentang asas komunikasi. So, asas penulisan ni dalam bahasa Jepun ada hiragana, katakana. Pelajar akan kenal dengan konsonan buku ni. Kemudian dia diajar oleh cikgu-cikgu yang dapat pembelajaran di UN. So, buat masa sekarang, kita ada 3 orang pengajar bahasa Jepun di JMTI. Jadi, JMTI mengajar subjek Jepun ni untuk students daripada JMTI sahaja ke ataupun untuk students dari luar JMTI? Buat masa sekarang, kita offer subjek ni untuk pelajar JMTI saja. Untuk short courses, kita ada juga rancangan. Di JMTI, waktu penubuhan JMTI, semua pengajar-pengajar di JMTI dihantar ke Jepun untuk ikuti training. Kita ada program-program yang kita dapat khidmat pakar daripada Jepun untuk bantu kita. Ini terutamanya dalam pembangunan kemahiran dan silibus berkaitan dengan teknologi baru. So, kita dapat pengajar-pengajar daripada Jepun melalui JICA. JICA dia ada hantar senior volunteer, pesara-pesara Jepun yang mempunyai kemahiran, dia hantar ke Malaysia untuk bantu kita untuk tengok kemajuan silibus dan kemajuan teknologi baru di JMTI. Adakah JMTI memberi peluang kepada pelajar untuk melawat ke Jepun? Kita buat masa sekarang, kita ada rangka kerjasama dengan Hiroshima Kosen. Hiroshima Kosen ni sebenarnya ialah Polish Vocation di Jepun, di Hiroshima sana untuk buat program tukaran pelajar student exchange. Manakala adakah JMTI mempunyai program extracurricular dan kurikulum sukan? Baik, untuk extracurricular ni sebenarnya kita dah jalankan kursus-kursus profesional. Kursus-kursus profesional ni kita offer kepada pelajar-pelajar kita. Ada sikit bayaran tambahan lah kalau pelajar untuk nak dapat kursus profesional ni. Tapi program-program profesional ni kita buat dengan company-company yang terkenal lah, well known punya company macam Cisco, kita ada BodyWorks dan IPC. IPC ni untuk kursus elektrik dan elektronik. Kita juga bekalkan sikit pengetahuan pelajar-pelajar kita melalui kursus-kursus hak pekerja. Kursus hak pekerja ni dapat membimbing lepasan graduan. Dan kita bekalkan juga kursus-kursus entrepreneurship bagi menyediakan satu platform kepada pelajar untuk dia pilih sama ada dia berminat untuk bekerja sebagai specialist ataupun dia negara sendiri. Untuk sukan, structured curriculum untuk sukan kita tak ada. Tapi untuk aktiviti sukan kita ada banyak. Kita ada sukan tahunan IJTM. Sukan tahunan IJTM ni disertai oleh seluruh institut latihan kemahiran awam di Malaysia. Kita ada kemudahan, kita ada kemudahan lengkap. Kita ada padang bola sepak, bola tampar, bola keranjang. Kita ada dewa untuk badminton. Walau bagaimanapun, kita tengok pada trend semasa pelajar kita beralih kepada sukan-sukan yang berbentuk online games. Dalam hal ni kita galakkan dan pelajar ada buat pertandingan sendiri di kalangan pelajar untuk permainankan online ni. Dan pelajar kita untuk pertandingan di peringkat kebangsaan sampai kita nombor 3 untuk permainan PUBG. Baik, adakah JMTI menyediakan kursus online? Panjang PKP ni kebanyakan kursus-kursus kita, malahan program penuh kita buat secara online. So, pembelajaran sekarang kita gunakan platform LMS, Learning Management System, dan platform Google Meet, Zoom dan sebagainya. Untuk short-short courses pun kita ada buat juga yang menggunakan sistem online ni. Online ni dah jadi new norm. Selain daripada kursus-kursus, apakah seminar ataupun program lain yang anda aturkan kepada usahawan?
Untuk entrepreneurs, kita ada buat kursus-kursus jangka masa pendek. So, kursus-kursus jangka masa pendek ni saya bagi contoh macam kursus how to become a seller in Lazada, in Shopee. Kita dapat banyak sambutan yang ni. Kursus ni untuk orang ramai dekat luar sana yang nak tahu macam mana dia nak daftarkan diri dia sebagai penjual. Penjual yang sah di Lazada, di Shopee. So, how nak trade, macam mana nak jual barang, kemudian nak terima proses pembayaran dan sebagainya. Kita ada kursus-kursus macam ni. Kita juga nak bantu usahawan-usahawan kecil dekat luar sana macam mana dia nak promosi dia orang punya produk. Kita ada kursus-kursus video editing, kita ada fotografi. Kursus-kursus ni, kursus macam mana nak ambil gambar, edit, nak jadikan iklan yang menarik. So, kita ada kursus-kursus macam ni lah yang disampaikan oleh pengajar-pengajar kita. So, ini kursus-kursus yang kita tawarkan kepada entrepreneur dekat luar sana lah untuk yang kursus yang dia orang boleh sertai dengan kita. Ada kursus-kursus yang kita bukakan secara percuma, ada kursus-kursus yang memerlukan proses pembayaran. So, kursus-kursus ni biasanya kita akan offer secara online, kita akan buka dalam kita punya website dekat sana. Sebelum mengakhiri wawancara ini, apakah message yang anda ingin sampaikan kepada pelajar yang ingin belajar di JMTI? Saya nak pelajar-pelajar semua faham yang kemahiran penting yang kita boleh bawa untuk kita berdiri di atas kaki sendiri. Maksud saya ialah kemahiran ini lah something yang you own and you craft it and kita growth by ourselves. Itu something yang good lah. Kalau lihat daripada pandemik yang berlaku sekarang ni, ramai pekerja-pekerja yang makan gaji, terpaksa nanti kerja dan sebagainya. Apa yang dia orang boleh buat? So kalau you ada skill, you can rely on apa yang you ada. Kemahiran ni sebenarnya ialah stepping stone untuk you berdiri dengan kaki sendiri. You become entrepreneur, you can become a businessman, whatever you like. Saya dah suka dengan satu kata-kata yang saya dapat daripada saya punya cikgu. Cikgu saya kata, kalau kita pandang, kita lihat, kita nampak. Tu kalau kita dengar, kita tahu. Kalau kita tulis, kita akan ingat. So, untuk faham, kita kena buat. Buat ni ialah something you got to do. To do is, you kena ada skill, kemahiran. Itu saja daripada saya. My offer kepada pelajar-pelajar dekat luar sana, datang di MTI, dan tetapi kami di JMTI. Terima kasih, Yuba. Saya berharap pelajar mendapat mesej yang mereka mahukan daripada penjelasan Encik Faizal. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan atas kesudian Encik. Terima kasih. Baik, terima kasih, Yuba.